Final pass kedua-dua pasukan ni tak berapa nak elok. Game yang terakhir pada minggu yang ke-11 ni sebenarnya menarik juga. Sebab kita boleh tengok dia akan menentukan tempat yang kedua, ketiga dan keempat. Kalau salah satu tim kalah ataupun menang, dia akan bagi kesan kepada kedudukan Liga pada tahun 2020 ni. Dan result dia last kali kita boleh tengok, pasukan Kedah dan Terengganu menamatkan saingan Liga pada tahun 2020 ni di tempat yang kedua dan ketiga. Kesian pasukan Perak yang mana mereka jatuh ke tangga keempat Liga. Daripada duduk nombor 2 tu. So secara automatiknya Kedah akan layak bermain di Piala AFC pada tahun depan. So lah ni tinggal satu slot lagi lah untuk pemenang Piala Malaysia. Siapa yang menang piala tu, dia pun boleh bermain di AFC. Jadi seperti biasa, ayuh kita tengok apa yang menarik dalam game merebut kedudukan yang kedua bagi saingan Liga Super pada tahun 2020 ni. Sebelum game bagi pasukan tuan rumah, Coach Mehmet bagi tahu yang mana depa akan bermain untuk menang pada malam tu bagi memastikan depa akan duduk di kedudukan yang kedua pada tahun ni. Dan coach mengingatkan kepada player-player dia ni untuk kekal fokus macam mana yang depa buat dalam game yang lepas waktu depa ketinggalan 3-0 berdepan dengan Pahang. Dan bagi pasukan pelawat, Coach Aidil ni dah well prepared yang mana depa akan berhati-hati dengan set piece yang dihasilkan oleh pasukan Perak ni. Dan dia pun sedar pasukan Kedah ni hanya perlukan seri untuk layak ke AFC. Tapi dia sendiri kata dia takkan main Ipoh ni hanya untuk bertahan dan mengharapkan seri. Sebab benda tu akan lebih merbahayakan pasukan Kedah. Untuk first 11 bagi pasukan Perak, mereka ada buat dua pertukaran key player mereka. Yang mana Syarul Saad tak dapat diturunkan sebab menjalani pergantungan. Dan dia ditukarkan dengan Idris Ahmad. Dan seorang lagi Di Paula ditukarkan dengan Kareka sebab dia injured. Dan bagi pasukan Kedah, Coach Aidil hanya buat satu pertukaran di bahagian tengah yang mana Amin Nazari dikeluarkan dan digantikan dengan Fazrul Daniel. Haha, general tak turun malam tu. Kalau kita tengok on paper, dua-dua tim ni boleh dikatakan agak seimbang. So dua-dua pasukan ni ada peluang untuk menang pada game malam tu. Jadi yang mana pulun lebih, dia akan dapat hasil lah malam tu. Dan personally bagi aku, kalau dalam game ni Kedah tak bermain secara attacking dan pressure, nescaya Perak yang akan pressure mereka dalam game ni. Tapi itu prediction aku lah. Sebelum tu aku nak share dengan hampa satu benda bagi peminat sukan dekat Malaysia ni. Tak kisahlah sukan apa sekalipun atas dunia ni, lagi-lagi khasnya kepada peminat bola sepak di dalam dan di luar negara sana tu. Kalau hampa masih lagi tercari-cari platform untuk tengok live score dan live stream, hampa boleh pergi dekat www.nowgold.win yang mana live score terbaik dekat Malaysia ni. Dan yang paling penting sekali, dia free. Yang ni lah yang orang kita suka ni. Dekat situ ada lebih kurang 1,600 lebih liga dan cup yang hampa boleh saksikan. Benda ni hampa boleh tengok dekat PC. Dan bagi orang yang tak ada PC, hampa jangan risau. Hampa boleh download apps dia dekat Google Store dan Apple Store. Dia punya interface memang senang hampa nak faham. Aku ada tinggalkan link dia dekat bawah. So lepas hampa tengok video aku ni, hampa bolehlah pergi usha-usha game yang ada dekat sana. Okay? Jadi start saja game untuk 25 minit yang pertama. Kita boleh nampak dua-dua tim ni bermain secara play safe dan open play. Dua-dua tim ni, mereka cepat untuk settle down dan cari rentak permainan mengikut taktikal masing-masing. Waktu ni kalau kita nak menilai daripada gameplay untuk kita tengok siapa yang akan control game, kita takkan nampak benda tu. Sebab yang paling obvious sekali dekat bahagian tengah, kita boleh nampak dua-dua tim ni saling memenangi bola untuk mereka dapat control game. Kalau hampa perasan, untuk 25 minit yang pertama ni, dua-dua pasukan ni mempunyai peluang untuk jaringkan gol awal. Tapi apa yang menjadi penghalangnya, final pass kedua-dua pasukan ni tak berapa nak elok, yang mana menyebabkan striker mereka ni tak boleh nak menjaringkan gol. Itulah masalah mereka waktu awal-awal game ni, baik pasukan Perak dengan pasukan Kedah. Dua-dua ni sama aja. Tapi apa yang positifnya, benda ni membuktikan defend kedua-dua pasukan ni bermain dengan baik pada waktu tu. Tapi sayangnya performance tu, dia tak kekal lama untuk pasukan tuan rumah. Pada minit yang ke-28, hasil daripada counter attack pasukan Kedah yang berpunca daripada Faizat, Kepoh tak sia-siakan peluang tu untuk jaringkan gol pembukaan buat pasukan Kedah. Dan pada waktu ni untuk pasukan Perak, kita boleh nampak mereka ni seakan-akan tersentak dengan gol pertama pasukan Kedah. Yang mana benda ni menyebabkan kelonggaran di bahagian defend mereka. Dan
benda tu jugalah punca gol kedua pasukan Kedah. Selang 3 minit saja daripada gol pertama, assist yang cantik daripada Badrul, first touch terus rembat masuk gol. Fazrul Daniel ni aku perhati ya. Game yang penting mesti dia akan skor. Tapi untuk pasukan Kedah, selang beberapa minit saja lepas tu, hasil daripada penalti 2 kali yang diambil oleh pasukan Perak tu, kita boleh nampak untuk game kali ni mental pasukan Kedah ni dah mula down. Ha, waktu ni aku sendiri tengok pun takut. Silap-silap sekali ada player yang kena red card tu. Kipre punya tak puas hati tu, dia tolak ref tu macam nak ajak bergaduh. Pasukan Perak berjaya untuk manipulate keadaan tu untuk mereka mula kuasai bahagian tengah. Dan hasil dia, mereka berjaya untuk dapatkan free kick yang mana menghasilkan gol kedua untuk pasukan Perak sebelum tamat separuh masa yang pertama. Waktu ni bagi aku silap-silap Perak ni boleh comeback sekali lagi dalam game ni. Ha, kalau kena macam tu, hui, naya. Start saja separuh masa yang kedua, kita boleh tengok player-player Kedah ni mereka dah bijak sikit untuk kembali fokus dalam game. Sampai kesian lah aku tengok dekat Leandro tu kena pulau dengan player-player Kedah ni. Tapi apa yang tak kenanya dalam pasukan Perak ni waktu second half, gameplay mereka ni seakan-akan tak berapa nak menjadi. Banyak kelonggaran yang berlaku dalam pasukan Perak ni, terutama sekali di bahagian tengah dan bahagian defense. Kita boleh nampak yang pasukan Perak ni pula macam hilang fokus pada waktu ni. Haa, itulah, kan dah kena balik. Dan pujian perlu diberikan kepada pasukan Kedah yang mana mereka berani untuk ambil kesempatan tu untuk kontrol game di bahagian tengah dan bermain secara attacking untuk cari gol kemenangan. Hasil dia, pada minit ke-63, Renan berjaya menjaringkan gol daripada corner yang dia ambil oleh Bad. Striker pasukan Perak ni, terutama sekali penyerang tempatan mereka, nampak sangat tengah bermain dalam keadaan pressure yang tinggi. Dan dalam masa yang sama, confident level dia pun agak drop sikit pada malam tu. Lagi-lagi bila dia ambil first penalty tu tak masuk, ha, start daripada tu, confident level dia tu kita boleh nampak out terus. Tapi aku tak salahkan Sharif Fikri juga. Mestilah dia rasa pressure daripada penyokong-penyokong Perak ni yang mana mengharapkan dia sebagai satu-satunya player tempatan untuk menang kasut emas pada tahun 2020 ni. Syafawi Rashid pun tak boleh buat macam tu. Tapi itulah, kita boleh tengok dalam game ni, bila seseorang player tu tak dapat nak handle pressure yang tinggi, silap-silap performance dengan confident level dia sendiri pun boleh out sekali. Overall untuk game ni bagi pasukan Perak, banyak yang mereka kena perbaiki di bahagian tengah dan bahagian defense. Nampak sangat bila ketiadaan Syarul Saad tu, mereka agak struggle di bahagian defense. Bahagian serangan aku tak mau cakap lah, Sharif Fikri tu kalau on form, silap-silap lebih daripada 2 biji dia boleh skor. Dan untuk pasukan Kedah, mereka dah tunjukkan semangat juang dan gameplay yang baik pada perlawanan malam tu. Yang baik tau, bukan yang terbaik. Dan man of the match dalam game ni, aku pilih Badrul. Walaupun dalam game yang lepas dia tak perform, tapi untuk game ni 2 biji dia assist. Dan Badrul ni banyak terlibat dalam gerakan waktu pasukan Kedah ni nak menyerang. Jadi aku rasa tu saja ulasan aku untuk game ni. Dan pemenang kontes untuk video minggu lepas, tahniah Mirauf's channel dengan komen dia, "Terbaiklah ulasan ni, setanding botak dengan Brohan dah ni. Amboi. Harap maju jaya bos. Aku doakan channel ni jadi yang terbaik. InsyaAllah Kedah boleh main AFC." Dah boleh main dah pun. So nak claim hadiah, boleh baca dekat description. Dan kalau hampa nak join kontes pada minggu depan pun, hampa boleh baca dekat description. Jangan lupa untuk subscribe channel ni untuk dapat berita yang lebih menarik lagi tentang bola sepak yang ada di Malaysia ni. Dan kita jumpa lagi pada video yang akan datang.